Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel CIKGU. Hari ini CIKGU akan mengajar anda bagaimana kita boleh berkongsikan paparan di dalam handphone ke dalam komputer. Sebab CIKGU membuatkan PDPR secara atas talian menggunakan Google Meet. Jadi biasanya CIKGU akan hantar lembaran kerja secara digital ataupun CIKGU akan menjalankan aktiviti interaksi bersama dengan murid. Kita tahu murid menggunakan handphone untuk menyertai aktiviti interaksi dan kadangkala murid itu tak tahu bagaimana nak menggunakan handphone untuk menjawab soalan cikgu. Dan kadangkala cikgu nak terangkan langkah-langkah itu secara verbal mestilah rasanya susah sikit. Jadi kalau cikgu boleh sharekan paparan handphone cikgu ke dalam komputer dan tunjuk langkah demi langkah mesti best. Saya rasa mesti murid akan faham, terutama murid di sekolah rendah. Biasanya juga saya akan buat macam ni. Okey, jadi hari ini cikgu akan mengajar anda menggunakan aplikasi Letsview untuk membantu cikgu berkongsikan paparan handphone ke dalam komputer cikgu dan cikgu boleh share lah di dalam Google Meet. Baiklah, kita akan lihat di manakah laman web Letsview. Baiklah, ini adalah laman web Letsview di mana cikgu boleh type lah letsview.com ya. Typekan letsview.com dan cikgu akan datang ke paparan yang ini. So di sini menunjukkan download. Kita boleh download ke dalam OS Windows ataupun Mac ataupun Android ataupun iOS ataupun TV. Jadi cikgu boleh pilih lah mana-mana yang sesuai dan mungkin langkah untuk install di dalam Android dia tak berapa sama dengan iPad. Okey, mungkin iPad dia kena tambahkan screen mirroring tapi cikgu ikutlah step dia. Okey. Jadi dalam video tutorial hari ini cikgu akan menunjukkan bagaimana untuk berkongsikan paparan dalam Android okey ke dalam komputer Windows. So saya akan pilihkan Windows. Bila saya klik ke window, kita akan datang ke paparan ini. So cikgu boleh kliklah untuk download. Dan kita nampak software dia ataupun driver dia dah berjaya untuk download. Kemudian cikgu akan nampak driver dia ada dekat desktop cikgu ataupun di folder download cikgu. Cikgu klik dan cikgu install. Okey, bila cikgu sampai ke sini, kita boleh klik pada install now. Baiklah, kita nampak Letsview ini dah install ke dalam komputer kita. Ini adalah merupakan langkah pertama. Langkah kedua, sebelum cikgu tekan pada open, cikgu kena pastikan handphone cikgu download juga dengan aplikasi Letsview di dalam Play Store. Baiklah, ini adalah handphone cikgu. Cikgu klik pada Play Store dan cikgu boleh type lah Letsview dekat atas dan cikgu boleh klik pada install. Kita akan install Letsview ni ke dalam handphone kita. Okey, kita nampak Letsview ni dah berjaya install ke dalam handphone. Jadi cikgu boleh klik pada open. Pastikan line internet yang dikonek oleh komputer dengan handphone adalah WiFi yang sama ya, pada network yang sama. Yang ini cikgu boleh pilih while using the apps. Okey, dan kita nampak handphone ini dia tak jumpa device kita. Jadi di dalam komputer kita, kita kena klik pada open now. Okey, setelah kita dah open now, kalau dekat handphone dia masih lagi tak jumpa, cikgu boleh klik pada redetect. Okey, kita akan detect dia. Dan untuk iPad mungkin dia kena pakai screen mirroring. Okey, dan lepas tu kita nampak ada Letsview user dekat sini. Okey, cikgu boleh klik pada Letsview user. Dan kita nampak ada dua pilihan kat sini. Pilihan yang pertama ialah kita boleh hantar paparan handphone ke dalam komputer. Pilihan yang kedua adalah paparan komputer boleh dihantar ke handphone kita. Jadi saya cadang cikgu pilihkan yang pertama sekiranya cikgu nak kongsikan paparan handphone ke dalam komputer. Baiklah, saya akan tekan pada start now. Okey, jadi kita nampak dekat komputer ni, Letsview pun dah keluar kat sini. Okey, sekiranya cikgu ada dengar bunyi yang cikgu semasa bercakap menggunakan handphone di dalam komputer dan bunyi dia bising bergema, cikgu boleh klik pada Me di dalam handphone, klik pada setting dan cikgu pastikan kas microphone audio ini di-offkan. Okey, yang ini telah di-off.
Okey, so barulah kita tak dengar bunyi kita bergema ataupun suara kita bergema di dalam komputer. Selepas itu, kita boleh pergilah aplikasi yang cikgu nak sampaikan kepada murid. Contohnya, saya nak ajar bagaimana untuk pakaikan CLASSKIT menggunakan handphone. Sebab CLASSKIT menggunakan handphone, dia ada langkah-langkahnya dan payah sikit. Jadi, di dalam komputer cikgu, bagaimana cikgu nak sharekan paparan handphone ni bersama dengan murid semasa dalam Google Meet. Cikgu boleh masuk ke dalam Google Meet cikgu. Okey, ini adalah Google Meet saya. Dan di sini ada beberapa option cikgu boleh buat. Di mana pertama, cikgu boleh pilih a window. Dan cikgu pilihkan Letsview. Okey, apabila cikgu klik pada Letsview, cikgu klik share. Okey, kita nampak paparan handphone kita dah keluar di dalam Google Meet. So ini adalah handphone. So cikgu boleh teranglah bagaimana nak gunakan pensel, klik atas kan, klik pensel, dan murid boleh tulis. Dan bagaimana kita nak zoom, cikgu boleh klik pada yang ini. Cikgu boleh klik empat anak panah ni dan gunakan jari untuk tarik. So kita boleh ajarlah bagaimana murid boleh zoom ke atas, ke kiri, ke kanan, tarik dengan senang sahaja. Dan di mana terdapat eraser, okay, so cikgu boleh tunjuklah, okay, macam ni. Alright, so ini adalah untuk memudahkan cikgu semasa cikgu buat penerangan bagaimana menggunakan handphone untuk menjawab soalan cikgu. Sekiranya cikgu ada bahan pengajaran nak kongsi juga, so cikgu boleh stop sharing. Kita boleh share lagi semula. Sekarang saya encourage cikgu pakai your entire screen sekiranya cikgu nak share bahan pengajaran cikgu bersama dengan paparan handphone ya. Cikgu kena pilih your entire screen. Okay, your entire screen. Dan di sini saya terdapat dua monitor. Kalau cikgu ada satu monitor sahaja, cikgu tekanlah pada screen default cikgu dan tekan share. Selepas itu, cikgu akan nampak ada mirroring. Okey, ini mirroring. Jangan risau. Cikgu cuma minimiskan Google Meet dan cikgu tunjuklah bahan pengajaran cikgu. Baiklah, ini adalah paparan Google Meet murid di mana sekiranya cikgu share your entire screen, murid itu boleh nampak semua screen cikgu. Jadi cikgu ingat untuk minimiskan Google Meet dan cikgu bukakan bahan pengajaran cikgu. Contohnya bahan pengajaran saya di dalam PowerPoint. So saya bukakan PowerPoint dan saya nak murid saya mainkan aktiviti interaksi iaitu CLASSPOINT. Sebelum saya main, saya akan tunjuk dulu. Cikgu akan demo dulu kan. Jadi cikgu boleh gunakan Letsview, klik pada Letsview, klik pada paparan handphone cikgu dan cikgu boleh tunjuklah di dalam Google Meet terlebih dahulu bagaimana murid nak masuk menggunakan handphone. Alright. Dan di sini kita nampak Letsview menyediakan annotation tool ya. Kalau kita klik pada brush kat sini, kita boleh nampak ada beberapa color kat sini. Cikgu boleh klik dan cikgu boleh annotate di dalam handphone cikgu. Ha, okey, kalau cikgu nak padam gunakan tong sampah. Dan ia juga mempunyai fungsi untuk rekod ataupun untuk screenshot. Bukan screenshot satu screen dengan bahan cikgu, tapi screenshot yang paparan handphone sahaja. Alright, so cikgu boleh demo kat sini. Contohnya saya nak main CLASSPOINT, so saya boleh minta murid masukkan ID kat sini. Okey, class code dia 14807. Jadi cikgu boleh demo lah macam ni. Alright, so lepas itu murid boleh klik pada join. Okey, so ini adalah paparan yang anda akan nampak. So cikgu boleh bagi tahulah ini paparan yang murid akan nampak tapi belum lagi mula. Bagaimana mula? Cikgu boleh klik pada slide drawing. Dan kita akan mula. Cikgu tekan balik pada Letsview dan kita akan tunjuk pada murid bagaimana nak jawab secara slide drawing. Okey, contohnya murid kena klik pada open slide dan murid boleh gunakan jari untuk zoom. Okey, zoom bahagian yang putih dan ambil yang pensel. So kita boleh tulis. Okey, kalau dah silap boleh gunakan eraser padam. Okey, dan tulis balik. Okey, selepas murid dah kira siap, murid boleh tekan pada submit. Okey,
So kita pun boleh close submission. So beginilah cara cikgu boleh demo ya. Cikgu boleh gunakan Letsview ini. Cikgu boleh demo kepada murid bagaimana nak gunakan handphone untuk menjalankan aktiviti interaksi bersama dengan guru. Untuk cara kedua, di mana cikgu boleh sharekan paparan komputer ke dalam handphone, bagaimana cikgu boleh klik balik pada Letsview user dan kali ini cikgu pilih komputer screen mirroring. Apabila cikgu telah pilih yang ini dan cikgu akan dapati di atas paparan komputer cikgu akan keluarkan perkataan deny atau allow. Cikgu klik pada allow sahaja. Okey, kita nampak paparan dalam komputer dah keluar dalam handphone kan? Dan kita boleh klik yang di sini untuk kita ada tool annotation juga. So, kita boleh conteng kat sini ataupun cikgu nak tukar colour pun boleh. Okey, ataupun kita nak tukarkan ketebalan dia punya pen. So, cikgu boleh pilih daripada sini. Dan kita nampak di dalam komputer juga kita dah conteng di sana. Okey, so kita boleh backkan dia untuk buangkan semua annotation kita. Okey, so ini adalah perisian Letsview di mana cikgu boleh gunakan di dalam kelas cikgu. Jadi saya harapkan aplikasi Letsview ini dapat membantukan cikgu untuk menjalankan PDPR cikgu. Kita akan jumpa lagi. Bye.